Kalau in progress, kalau betul ikut jadual, rumput sampai satu orang ni sempat. Teruskanlah. Okey, boleh. Untuk makluman semua, sekarang ni di Stadium Nasional Bukit Jalil dah I think more than 50% lah. Untuk makluman, kita akan ada konsert pada hujung minggu ini, pada hari Sabtu. Dan selepas konsert ni habis, rumput akan masuk lebih kurang 1 Ogos untuk penanaman bermula dari 1 Ogos dan insyaAllah by end of September akan handover by the contractor. So nursery pun dah more than 50%. Kita ada nursery di sebelah Stadium Hockey Nasional. Jadi dahulunya cuma tanam apa rumput di stadium saja, so tak ada backup apa semua. Sekarang kita ada rumput di stadium dan backup di nursery di Stadium Nasional Hockey. Maknanya pengajaran konsert ni tidak okey, good. Sebab kalau nanti tuan-puan boleh ambil the visual, sekarang ni the apa nama cuma ada apa nama scan apa pitch cover dan juga Terra Plus, so dia tak ada rumput pun atas tu. Sistem saliran pengairan pipe semua dah settle lah. So lepas ni terus nak tanam rumput saja. So by end of September lah, insyaAllah. Tanam rumput tu ambil masa berapa? Tanam rumput dalam 2-3 minggu dah settle. I think 2 minggu dah settle lah. Yeah, I think they receive only 5 strips of container yang akan datang untuk tanam rumput ni. Tapi terpulang kepada konsultan untuk maklum berita bila boleh padang tu digunakan. So we have to follow consultant punya advice lah. Jangan kita not feel expert 100%. Kita akan buat decision, kita wait for the professionals to tell us bila padang tu cukup padat untuk digunakan. Kalau ikutkan jadual antara yang awal dan punya, dia ada masa raja-raja kan? Pesta bola mereka. Pada pertengahan Oktober. Sempat. Sempat. Kalau in progress, kalau betul ikut jadual, rumput sampai satu orang ini sempat. Tapi betul lah, bila Dato' Chairman cakap, everything based on the, apa nama, nasihat daripada kontraktor itu sendiri. Sebab I think semua dia maklum tentang structure Stadium Nasional itu sendiri. Because rumput perlukan tiga elemen, iaitu air, udara dan cahaya. Juga cahaya. So dengan kelengkapan yang kami dah akan beli semua ni, akan membantu pertumbuhan rumput itu sendiri. Nanti bulan 11 lah, selepas habis semua, so dia akan mengaku sebab proses semua dah tidak siap dah. Tidak cik, sebab seperti yang saya katakan tadi, kita ada backup sekarang nursery. Dulu bila rosak ni tu, kita kena betulkan dekat padang ni sendiri. Sekarang kalau ada rosak, kita bawa apa yang batch yang rosak tu, kita keluarkan, kita ambil daripada nursery, bawa sini. Sebenarnya ini kali pertama ada dua pitch. Yeah. Selalunya sebelum ni satu saja. So kalau rosak, seperti you katakan, susah untuk nak baiki, kita tak boleh padang. So standard of padang for international level mungkin tak ke tahap itu. Sekarang kita boleh tukar dalam masa 24 jam, kita boleh replace rumput tu terus. So any event after beside jam bola can do anything macam tu lah ibarat. Ya, tapi ikut of course lah, ada syarat-syarat lah. And we have to jaga the feel betul-betul lah kali ni.